Okay, jom. Okay. This is chapter 5. Chapter 5 ni half kita dah go through. 54, Live 4, WAC, and then saya ada buat satu recording untuk last tutorial tu. You can if you have free time nanti, you boleh watch my video yang tonton tutorial. And today kita akan habiskan this chapter 5. Then kita go to chapter 6. Chapter 6 simple je. Hopefully kita boleh settle hari ni. And then kita ada last chapter, absorption costing and marginal costing. Okay, saya akan check balik you punya next week. Saya akan check semua sekali assignment. Tengok test, tengok quiz cukup ke tak cukup, assignment cukup ke tak cukup, and then saya akan bagi test satu. Next week, this week saya nak settlekan semua chapter. Kita ada 7 chapter. We have 7 chapter. Okay. If we go through you punya cost outline, accounting for management, settle. Cost element of cost, settle. Accounting for material sekarang. Accounting for labor, sekejap lagi. Accounting for overhead, settle. Absorption costing and marginal costing ni belum. Process costing, settle. Job costing, batch costing, service costing, settle. So you punya quiz, test, assignment, semua 40%, final exam 60%. Okay, assignment ada 1, 2 ke 3 assignment saya dah bagi, test belum. Quiz ada satu saya rasa quiz saya tak ingat, 1 ataupun 2. So semua ni 40% ni kita akan settle by next week, because this week, next week, satu lagi minggu tu dah final exam. Final exam. Okay. Sekarang kita kelas yang ke-10. Ada 2 lagi kelas yang kita akan settlekan untuk cukupkan 12 kelas. Semua sekali 12 minggu, 12 kelas. Okay, jom kita go through. Today ada 2 chapter. Chapter 5 and chapter 6. Okay, chapter 5 is accounting for materials. Ada juga valuation of stock and inventory, stock or inventory, control of inventory, 54, LIFO, WAC, as well as the procurement management system. Procurement tu is a combination of yang ni lah. You nak order barang, procurement akan order barang, akan keluarkan this one finance and procurement akan keluarkan purchase request lah, purchase order lah, delivery order lah, dan lain-lain. Tidak ada report. Okay. Okay, this is the intended learning outcome kita. Yang ni saya go through sikit-sikit sebab half of this chapter kita dah go through dah. Yang ni yang the latest slide yang saya dah update. First is understand the need of a proper material control system. Describe a proper material procedure. Explain the difference between direct and indirect material costs. An example, calculate stock level control. Kita ada minimum stock level, maximum stock level, reorder level, and reorder quantity. Kita ada juga EOQ, which is sama dengan batch, economic batch quantity, EBQ. And then kita prepare store ledger account using the 3 method. FIFO, LIFO, and WAC. Saya update. FIFO, LIFO, and WAC. Okay, FIFO, LIFO, and WAC. Okay. This one kita dah go through hari tu, raw material, kita ada direct material and indirect material. Kita ada work in progress, kita ada finished good, and kita ada spare part or consumable item. This one kita pun dah go through, ada raw material, ada types of inventory ni.
From raw material jadi work in progress, dia jadi finished good, and then some of them pergi kat balance sheet and some of them pergi kat income statement. This one, FIFO, LIFO and WAC, kita dah pun buat dia punya tutorial dia. This one how you control you punya inventory. And this one purchasing process lah. Yang ni saya add on. Kita set, dia ada 4 department involved in purchasing processes. First storage department, store department, purchasing department, production department and receiving department. Sometimes purchasing department and receiving department tu dia ada dua. Dia combine jadi satu. Tapi sebab kita nak tengok dia punya role dia dengan dia punya function dia tu, and then kita asingkanlah dua, storage, purchasing, production and receiving department. Okay, this one semua dia punya role lah. Storage ni, a store department ensure goods received from suppliers are properly stored, organize storage and monitor stock level, protect goods from theft and fire and others, issues purchase requisition note to purchase department when stock is insufficient. Bila stok dah berkurang lah, dia order barang. Issue materials needed to production department. Purchasing department receive and process purchase requisition from storekeeper, select and contact potential buyer, purchase material by issuing purchase order to supplier. Then production department pula send material requisition when requesting material from storekeeper, receive material, dia bukan in order ni. Dia ada 4 department involved dan dia punya task dia. So sometimes dia boleh start dengan production department, goes to storage, then purchasing and then receiving. Receive material into finished good, transform material into finished good. Receiving pula receive and check material from the supplier against invoice and delivery note. Issue GRN and inspection note if the goods received is satisfactory. And return back to suppliers for defected materials. Okay, ini department-department terlibat yang berkaitan dengan stok barang. This one kita dah pergi go through. Okay, ini adalah additional. Ini adalah inventory control level. Kita nak check level stok kita dalam store tu cukup tak cukup, just in time ke tidak, ada excess of goods, finished good tak, raw material tak dalam kita punya inventory, dan kita akan check yang this one. So dalam ni ada 6 there are 6 main control level, ataupun 6 item yang kita kena check, ataupun 6 item yang kita kena consider. The first one is lead time, reorder level, reorder quantity, minimum stock level, maximum stock. There are 6 main. There are 6 main control level ataupun 6 item lah dalam how kita nak control inventory punya quantity level. Minimum stock level, maximum stock level, average stock level. So kat sini dia ada short form dia ROL, ROQ, and then balance nanti kita akan check dia punya short form tu. Okay, first we go to lead time. Lead time ni beza apa dipanggil, perbezaan masa tu ataupun masa gap yang kita ambil tu, gap between proses A ke proses B. Okay, lead time is time taken for the stock to reach the store and time between placing an order and the actual delivery. So jarak dipanggil apa ya? Gap time ke, dia panggil difference, maksudnya duration between you nak order dengan barang nak sampai tu. That one is lead time. Okay, sebelah dia ada inventory level kan, dia ada maximum level, dia ada minimum level dan dia ada reorder level based on inventory level dan juga time period. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan dia akan check peak period ataupun low period, peak and low.
peak period, normal period, and then low period. Second, kita pergi reorder level. Okay, this one, empat-empat ni dia ada formula dia. Formula yang you all kena ingat, tapi because kita punya this semester semuanya open book test, open book final exam, open book quiz assignment semua tu, and then you tak perlu hafal. You perlu ingat je lah, and then you kena check balik je bila nak final exam nanti, buka balik semua buku yang ada, and then you kena check. Semua ni you boleh Google. Tak ada masalah info-info ni, boleh Google sahaja. Reorder level. When inventories reach this level, an order should be placed to replenish or to top up or to stock up the inventory. Okay, the formula is reorder level equal to maximum usage time times by maximum lead time. So saya bagi short form dia adalah ROL, roll, equal to maximum usage, max usage times dengan max lead time. Nanti you boleh buat formula sendiri. Roll equal to maxes times max lead. Minimum level, this is a warning level to draw management attention to the fact that inventories are approaching a dangerously low level and that stock out are possible. Minimum ialah dia punya formula, minimum level, min left dia. So tengok dia punya short form dia apa. Minimum level equal to ROL minus average usage you times dengan average lead time. Maximum level, this is also act as a warning level to signal the management that the inventories are reaching a potentially wasteful level. Maximum paling banyak lah yang tak sepatutnya sampai ke level tu. Maksudnya level stok dia tu, quantity stok tu dah banyak, dah melebihi daripada stok quantity biasa. ROL tambah ROQ tolak dengan minimum usage times dengan minimum lead time. Average inventory ada dua formula. Average inventory equal to opening inventory plus closing inventory divided by 2. Closing inventory tu divided by 2. Average inventory minimum level plus ROQ bahagi 2. This is the formula. This is the tutorial. Okay, formula ni saya dah short form kan, kita ada 4, 1, 2, 3, 4, kita ada 5 formula. Tapi because tutorial ni kita guna 4 formula, so kita buat 4. Yang pertama roll, maxes, max lead, minimum level dia, roll tolak avus avelet, roll tambah ROQ tolak minus and min lead. Last kali opin plus clean bagi 2 ataupun minstall tambah ROQ bagi 2. Yang ni yang saya buat sendirilah, nanti you all boleh buat sendiri juga. Dia punya short form dia, dia punya abbreviation dia. Reorder level, minimum level, maximum level, average inventory. Okay, soalan dia tutorial. Jacket textiles number height. Jacket Textiles Number Hard is a well-known distributor of imported textile in Malaysia. One of the popular imported textile is soft silk fabric. The average demand for the product is estimated at 45,000 roll per month, and increase to 48,000 during festive season. So the demand dia minimum average is 45,000 per month, maximum 48,000 roll per month. The component of soft silk fabric consists of 70% silkworm and 30% thread. The fabric is imported from China and the average consumption is 1,400 rolls per day. Tadi per month ni per day. The minimum and maximum consumption of silk is 1,200 and 1,600 roll per day. So minimum is 1,200,
average 1,400 and maximum 1,600. At the end of the week, the stock level is being reviewed, and if the reorder level is reached at the maximum, and if the reorder level is reached, an order will be replaced the next day. Kalau dah habis, and then reorder kena buat next week, the next day. Shipment from China is expected to be between 3 to 5 weeks from the ordering date. Okay. Lead time dia kat situ ada minimum dia 3 minggu, maximum 5 minggu. So dia ada lead time kat situ. And reorder quantity is 20,000 roll. Sekali order 20,000 roll from China, dan expected untuk terima dalam paling awal pun 3 minggu. Paling lewat 5 minggu. Okay, so guna saja formula yang ada. Roll equal to maxes time max let. Maximum 1,600 roll per day. And then paling lama pun kena tunggu 5 minggu. So level tu, reorder punya level tu sampai 8,000 je you kena order dah. Bila sampai roll tu 8,000 je you kena order dah. Sebab satu hari perlukan 1,600 dan kita kena tunggu paling lama 5 minggu. So 8,000 tu memang kena ada dah. Okay. Reorder 1,600 kali 5 minggu. Okay, 5 minggu. Yang ni dia by week ni. 1,600 reorder level. Maximum consumption 1,600 roll per day. Satu hari 1,600. 5 minggu. Saya rasa ni dia kali dengan 7 ni. Okey, bukan dia dapat. Sebab dia satu hari, sebab ni 5 minggu kan. 1 minggu 7 days. Kau tak sikit sangatlah pula. Make sekir balik. Satu hari 1,600 maksimum. Okey. 5 minggu paling lama dan 1 minggu ada 7 hari. Contohnya. Sekejap saya tengok 45 ke saya salah. 45,000 kali 1,600. 28 hari betul lah. So 1 bulan 45,000. Okey, 1 bulan 45,000. Kalau you bahagi dengan 1,400, 45,000 bahagi dengan 1,400 average dia. So you akan dapat 30 hari. So sebulan 45, satu hari dah 1,400. Okay, kalau based on formula ni, reorder level, maximum usage 1,600 per day, kali dengan maksimum tempoh masa yang you kena tunggu ialah 5 minggu. 5 minggu ni, kalau kita kali dengan 7 hari, dia akan jadi 35 hari. 5 minggu ni paling lewat sekali. So that's why saya kata reorder level. Sekejap saya check balik. Ini adalah reorder average. Reorder level tu dia average dia. Okay, faham? So tak perlu times 7. Sebab reorder level dia yang ni. Sorry, saya tak nampak. Okay. Reorder level dia di tengah-tengah ni. Bila you nak reorder, bila dia cecah 8,000 kat tengah-tengah ni dia order. Maksimum kalau dalam soalan ni, okay, saya bawa lah dia punya ni ya. Sekejap. Okay, saya tak. Okay, kita tengok dekat kotak kat bawah tu, reorder level dia ialah 8,000. Maximum level dia ni by daily ya. Maximum ialah, okay, contoh saya buat kat sini. 1 bulan 48 maksimum ni bulan. Okey, ni dia ikut kalau ikut formula dia ni betul lah ni, maxes maxlet 5 week. Cuma mungkin saya confuse dekat yang 7 days tu, tak apa, nanti saya check kemudian. So this one saya memang based on buku.
dulu. Okay, maximum stock level, maximum stock level dia, formula dia roll plus ROQ minus minimum usage times dengan minimum lead order time. So ROL 8,000, ROQ 20,000, reorder quantity dia sekali order 20,000, dan you kena ada nak level dia 8,000 je, you kena reorder 8,000 je, you kena reorder, then you boleh minus. Then you kena minus dengan minimum usage, you times dengan minimum lead order time, 1,200 minimum kali 3 minggu minimum. So maximum stock level yang you kena ada dalam stok ialah 24,400. Okay, saya tambah dekat sini. Maximum stock level ialah 24,400. Ya. Saya baiki. Dari bunyi kipas sikit sebab saya kepanasan. Kat office saya ni aircon dia lambat. Sekejap ya. Saya adjust sikit. Maximum level dia dalam stok kena ada 24,000. Okay, minimum level 2,400. S, and then average dia ialah 100. Okey, macam ni. Maximum level dia kena ada, tak boleh lebih 24,400 roll. Kalau lebih tu kita takut terlebih, overstock. Dan minimum kena ada dalam stok ialah 2,400 roll. Paling minimum, tak boleh kurang pada tu. And then standard bila kita nak reorder 8,000 roll. Supaya kita cukup 48,000. Supaya sekejap saya nak buat table tu sekejap. Um, 45 dan 48 rows. Below 3 weeks sampai 5. Sekejap ya. Wait for a moment. Kita nak update. Okay. So paling sikit satu bulan dia guna 45,000 roll. Paling banyak satu bulan dia guna 48,000 roll. Paling awal kita boleh order 3 minggu sampai, dan paling lama 5 minggu sampai. So maksimum kena ada dalam store 24,400, dan setiap kali sampai je lebih kurang 8,000 kita kena order, dan minimum level dia kena 2,400. Dia macam tu. Ni maximum stock level, minimum stock level, ROL. Dan kita ada average dia, kita boleh guna salah satu lah. Yang ni saya guna min stock, minimum stock level tambah ROQ bagi 2. Yang this one.
Habis. So this one kita dah kira dah. Lead time dia 2 minggu lah. 5 tolak 2, beza minggu tu. Lead time dia, ini simple lead time dia ya. Okay, 5 minggu tolak 3 minggu. Reorder level, reorder quantity kita ada ROQ. Minimum stock ROQ nanti kita akan belajar in detail sebelah tu selepas ni. Minimum stock level, maximum stock level, average stock level. Buat ROQ. Sebelum ni dekat chapter 3 kita belajar EBQ, Economic Batch Quantity. Okay, actually benda yang sama. Cuma bila guna untuk batch dia panggil EBQ, bila nak order EOQ. EOQ ni ni saya ambil daripada internet lah. Economic Order Quantity ni ekonomi maksudnya yang menjimat, yang paling jimat, economy class, business class. Economy class yang paling jimat, order quantity berapa yang nak kena order supaya semuanya boleh dijimatkan. Jimat macam mana? Okey. Jimat dari segi, okey. Yang sebelah ni kita ada ya. Dari segi kita nak order barang tu. Okey. Sekali order, okay, cost untuk kita order ni ya, transportation cost, insurance cost, kita nak order ni minimum contohnya sekali order RM2,000. Kalau banyak kali order, bertambahlah ordering cost. Okay. Kalau kita beli barang yang banyak dan kita simpan dalam store, so dia akan incur holding cost. Kita nak holdkan dalam store kita cost tu. So dia kena just in time je. Ikut kesesuaian. So macam mana ikut kesesuaian? Setiap kali kita order tu kita buat kira-kira. So kita guna formula yang this one lah. Untuk kita create EOQ. Banyak formula, you boleh guna apa-apa formula pun, janji you faham. EOQ bersama dengan square root 2DO you divide by H. 2DO you divide by H. And then kita ada banyak lagi formula lepas ni. Yang ni ada our first formula. You boleh buat formula sendiri, tak kisah. Janji jawapan dia betul. Sebelah ni yang warna orange ni, EOQ order, ordering cost equal to carrying cost ni. Dia guna EOQ to AB, tak divide by CS, you square rootkan dia. D is demand, setahun, annual demand. O is ordering cost per order, sekali order berapa cost dia. And then H ialah berapa cost dia kita nak simpan per unit. Ordering cost per unit. Okay. Sebelum ni saya ambil daripada chapter 3, Economic Batch Quantity. Ni EBQ, and then saya compare dengan EOQ. Actually benda yang sama lah. D is annual demand for a product. S is setting up ataupun setting up ataupun ordering cost. Carrying cost is holding cost. Contoh-contohnya, okay. Contoh-contoh holding cost dengan ordering cost ni is kalau holding cost of storage. Okay, interest kalau kita nak simpan untuk interest on fund borrowed to purchase stock. Maksud kita nak simpan lama stok kita, lagi lama kita simpan, lagi kos bertambah. Sebab contohnya kalau company ini, contoh-contoh lah ya. Kalau company tu ada problem duit dan dia nak beli stok tu, dan stok tu lama tersimpan dalam stok, jadi tak boleh jual stok tu. And then mungkin dia pinjam orang, dia kena bayar hutang. Dia kena ada bayar interest sampai stok dia tu boleh jual balik. Dan kita ada insurance, simpan dalam stok, kena ada insurance, takut stok meletup, stok terbakar. And then kita ada cost obsolete stock, terlalu lama disimpan, and then deterioration. Ni holding cost. Cost order ni normal transportation cost lah. Clerical and admin cost ni nak order daripada tadilah, daripada department storage, purchasing, production, receiving ni banyak kali order, bertambahlah cost dekat situ. Transportation, production run cost, fax, phone, dispatch, wages to workers who may have to bring down the goods. Banyak kali order, banyak kali lah kena panggil orang angkat barang. Sekali order, sekali je kita panggil orang angkat barang.
Okay, bila kita nak set up cost tu, kalau batch size tu bertambah, set up cost makin kurang lah. Maksudnya kalau satu batch tu 20,000 roll. Okay, so set up cost tu sekali kita order RM2,000. 20,000, RM2,000. Okay, mungkin setahun 12 kali je kita order. So 2,000 kali 12, 24,000. Tapi kalau ada sikit 10,000, you kena order 24 kali. So dah 2,000 kali 24 dah 48,000. So setup cost dia tinggi lah. Holding cost tu contoh lah kan. Ini ordering cost. Kalau holding cost pula carrying cost. Okay. Carrying cost tu holding cost, setup cost ialah ordering cost. Okay, carrying cost ni kalau satu batch tu 20,000 tadi, you kena simpan dalam store 20,000 tu dan satu yang kemasan panjang. So carrying cost tu kena holding cost tu bertambah lah bila batch tu banyak. Maksud kalau batch tu tinggi, carrying cost dia tinggi. So nanti you check dalam kilang you, cost mana yang you kena avoid, you kena reduce. Sama ada holding cost ataupun carrying cost. Ataupun you kena average kan supaya dia ngam-ngam cantik-cantik sap-sap soi kata orang. Okay. Yang ni tak. Tapi yang the best way kalau you nak guna, kalau based on yang ni adalah formula yang ni lah. Ini contoh-contoh dia, pengiraan dia ada tutorial 1 dan tutorial 2. Tutorial yang ni, satu ni chapter 3 hari tu saya ambil semula. Okey, dia ada banyak formula dekat sini, you boleh ambil je. Yang atas ni 2AO divided by C, 2DS divided by C, actually benda yang sama. Sebelah ni ada EOQ 2 times D times S bahagi H, dia ada 2 DS bahagi C. Actually benda yang sama. You jangan panik, you just ambil je guna semula sahaja semua formula-formula ini. Okay. EBQ, EOQ. EBQ dia ada annual demand, EOQ annual requirement. Cuma tukar-tukar sikit lah. Setup cost, ordering stock, ordering cost, carrying cost, holding cost. Okay. 54 LIFO WAC kita dah go through dah. Kita dah itu. Dah, tutorial ni pun saya dah record. Dan habis chapter ni. Lah, LIFO ni flashcard kalau kita ada flashcard physical class. Okay. Ada soalan tak untuk accounting for? Okay. Kalau you all tengok dekat you all punya syllabus, tapi syllabus ya. Sorry, this one. Okay. Accounting for management ni yang introduction lah. Element of cost ni kita nak cerita pasal cost-cost yang ada lah. Direct labor, direct material, overhead. And kita belajar accounting for material, accounting for labor, accounting for overhead. Lepas tu teknik dia lah, ada ABC, ada traditional, ada ABC. Dekat sini, and then kita buatlah dia punya yang ni ada absorption costing kat sini, and then kita ada marginal costing. Ada combination of semua-semua ni, kita buat dia punya statement dia kat sini. And then kita belajar process costing, job costing, batch costing, service costing. So dia dah cover semua dah one set, full set untuk you punya BMAF1 ni. You ada, saya rasa ada 3 MAF kan. Ni MAF pertama, dia cerita pasal material, labor, overhead. Okay, this one material. Okay. After this, overhead kita dah cerita dah. Chapter 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6 adalah labor, 7 absorption costing dengan marginal costing, and then the rest tu yang batch costing, service costing. So accounting for material, valuation of stock atau inventory, control of inventory, FIFO, LIFO, WAC, and procurement management system. Minimum, maximum stock. Okay, ini costing ya. Biasanya ni semua orang yang kalau kat kilang-kilang banyak guna lah. Tapi sekarang semua orang guna sistem. So you tekan sistem, and then you dapat info daripada production berapa unit you dah order, and then you order.
Ini kita habis this chapter. Kita rehat 2 minit sahaja untuk minum. Lepas tu kita sambung chapter berikutnya. Okay, rehat 2 minit. Minum air sekejap. Next week hari Isnin kita akan belajar topik terakhir kita, which is absorption costing and marginal costing. And then saya akan bagi, hopefully by this week, end of this week saya akan bagi test. Kita akan buat satu test sahaja. Tapi satu test tu dia merangkumi semua jugalah, almost semua. Test, assignment, quiz. Test, assignment ada, saya tak check lagi in detail. And then you ada video, YouTube video, and then assignment, kita ada quiz. Assignment, quiz, video. Semua individual assignment. So 40%. Final exam 60%. Okay, sekarang accounting for labor. Resource management. Minggu depan kita last week ke-12. Dan kita dah habis. Kita punya semester. Cukup 7 topik. Sekarang ni kita minggu ke 9 hari bulan 5. Kita minggu ke 11. Minggu depan minggu ke 12. Minggu ke 13 kita final exam. Final exam kita hari Khamis saya rasa kan, 26 hari bulan, hari Khamis. Friday, hari Jumaat, 27 rasanya. Okay, jom. Ni kita buat santai-santai dulu. Okay. Okay, dalam kita nak kira prime cost dan juga product cost. Prime cost dengan period cost. Kita akan dapat product cost dengan production cost. Okay, prime cost, kita ada direct labor, direct material, dan direct expenses. Indirect labor, indirect material, indirect expenses. Itu prime cost. So kita dah belajar tentang direct material, accounting for material, direct material, indirect material. Sekarang kita belajar direct labor dan indirect labor. Lepas tu kita dah belajar dah overhead. So now kita belajar in detail sikit accounting for labor ni. Before this sudah ada dah belajar dah sikit. So ni lebih tambahan sedikit lagi. Dia punya intended learning outcomes dia ialah nanti after this we can differentiate between direct and indirect dan calculate the remuneration of labor using time-based scheme and output-based scheme. Provide the advantages and disadvantages of each type of remuneration scheme. Ini simple sahaja. Mungkin setengah jam kita dah boleh settle. Setengah jam kita dah settle SCHM. Scheme. Okay, category. We have
direct labor and indirect labor. Dia lebih lagi detail. Contohnya indirect labor cost ni dia merangkumi contohnya direct labor, wages lah, direct labor. Contohnya wages kat sini dikata, kat sini saya dah state kat sini, example wages paid to employee who are directly involved with the production of the product. Direct worker are those employees who are directly involved in producing the output of the business. While the rest is more indirect cost, labor cost. Contohnya, bonus payment. Tak ada bonus pun tak apa. Yang penting gaji pekerja bulanan tu mesti dibayar. Benefit contribution, EPF, SOCSO, EIS. Jadi kita tengok juga EPF yang main ke, EPF yang tak ke, ada compulsory EPF ke, semua-semua tu. Kalau compulsory tak atas lah. Yang the rest tu yang ada benefit-benefit lain semua tu, contohnya macam private retirement scheme ke, you bagi ke, semua tak kat bawah. Idle time, when workers are paid but not making any product. Maksudnya, kita ada macam breakdown ya. Kita ada, kalau kilang, dia ada setahun tu dia ada banyak kali breakdown. Biasanya hari raya, dia akan tutup kilang tu, dia akan shut down selama 1 minggu. Biasanya when a machine breakdown ya, ataupun kilang biasa dia shut down setahun sekali ke setahun 2 kali. Maintenance punya katanya. Okay, sick pay times spent by direct workers doing indirect job. Cleaning, repairing, machine. Kalau kita nak cek detail lagi, ini adalah contoh-contoh indirect labor cost. Tapi susah kita nak kira kan. Kalau dah kilang tak jalan, takkan kita nak bulan tu nak kena asingkan gaji. Semua pergi indirect sebab benda tu tak perlu. Benda tu tak perlu dibuat. Maksudnya benda tu dah jadi second task untuk worker-worker ni buat di masa-masa mesin tidak jalan ataupun mesin rosak. Masa tu semua tu dah jadi indirect lah sebabnya dia tak buat kerja yang direct. Tapi ini contoh, bila kita nak implement nanti agak susah. Okay. Labor, kita nak record macam mana? Okay, normalnya kita guna attendance lah, ada clock in, ada clock out. That's normal, kita nak record labor ni by using the attendance. And another one ialah kita record based on berapa quantity barang yang kita suruh dia produce di kedai kek ataupun sekarang orang buat jual online. Satu hari pekerja dia kena siapkan berapa parcel untuk dia hantar ke JNT, hantar ke pos laju. 1000 parcel. So kita based on berapa kuantiti dia kena buat. Okay. Itu based on output. Seorang pekerja, okay, saya ada seorang contoh, saya ada seorang pekerja. Kerja dia ialah buat parcel. Saya jual tudung. Dia kerja dia ialah masukkan tudung dalam plastik, lepas tu dia hantar ke JNT. So satu hari saya suruh dia buat 1000 plastik. Itu based on output. Okay, ini contoh paling senang lah. Ini dia ada job card dia. Job sheet kita dah belajar kan? Dekat job order costing ni kita belajar dah job sheet. Satu projek, berapa quantity, berapa masa, berapa cost. Benda yang sama je. Sebab kita nak record kan, job tu kita nak record berapa lama ambil masa, berapa quantity. Okay, kalau kita ada overtime pula, kita kira overtime. Basic overtime dia, biasa punya rate. Kalau public holiday, berapa? Kali 3 overtime dia. Kalau public holiday, kalau cuti umum, kalau Saturday Sunday, berapa pengiraan dia. So yang ni ada basic. Okay. Contohnya saya ada part-time staff. Contoh part-time staff, contohnya, dan dia kena overtime. Saya ada permanent staff, dia kena overtime. Berapa saya nak kira dia punya overtime? Untuk hari biasa, untuk Saturday Sunday lah.
dan juga untuk public holiday, triple ke berapa-berapa, ini kita akan kira. And then which one, sama ada kita nak, kalau dekat company kita, mana satu kita nak guna, sama ada kita nak guna scheme attendance record ataupun kita nak guna method attendance record ataupun kita nak guna output record. Itu akan memberi kesan lah. Kalau jenis-jenis yang online business ni, mungkin kita suruh dia guna by parcel, kita tak suruh dia guna by jam. Mungkin kalau office hour kita guna by jam. So dia akan bagi kesan method mana yang kita pilih, sama ada attendance record ataupun output record. Okay, impact dia adalah kalau salah kita kira, cost akan bertambah. The cost of finished good and services akan increase. Kalau kita salah ambil pula, kadang-kadang ni motivation staff tu akan berkurang. Aku tak sepatutnya dibayar based on berapa lama aku kerja. Ada juga dia kata, aku buat kerja laju, output banyak, aku hantar dekat JNT beribu-ribu, tapi dibayar by jam. Kalau orang tu malas, orang tu rajin, kuantiti lain-lain, dibayar sama rata. So moral staff tu dan efficiency staff tu akan affected lah. Okay, ni impact dia ada dua, ada banyak impact lain. So nanti you boleh bagi contoh-contoh impact lain. Ini ada 2 contoh impact sahaja. And then bila dia memberi kesan moral semua tu, dia akan affect personal department atau human capital department. That's why kita letak sini human resource management. Ataupun kalau company yang besar dipanggil human capital. Okay. Human capital ni, biasanya kalau company kecil ni kita panggil human resource department ataupun human resource management. Kalau company yang besar dia panggil human capital department. Kadang talent management lah, apalah semua tu, ini kan human capital department lah, human capital management. Human department boleh involve sikit lah. Okay. Human resource, human capital. Human capital ialah human resource lah, nama canggih dia. So bila benda-benda ni berlaku, semua akan melibatkan personnel department, which is orang berhenti, orang keluar, orang masuk, semua akan melibatkan kerja yang banyak dan cost dia meningkat. Okay, so bila kita buat advertisement dan new vacancy banyak-banyak, interview, buat recruitment, handle transfer sana, transfer sini, discharge sana, terminate sana, terminate sini, lepas tu handle punya staff welfare, maintain labor, semua bla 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 bla. Kalau ada banyak problem, cost kita nak charge kepada finish good tu akan jadi tinggi. Okay, so this one dah melibatkan management punya ni lah, management punya discretion lah, ataupun management punya action juga. So depends on this lah. So kadang-kadang bila kita nak pilih cara kita bagi bonus pun kadang-kadang memberi kesan juga. Bonus akan dikira dalam indirect labor. Okay, begitu juga dengan incentive scheme. Kena check-check juga. Kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey, insentif betul tak betul semua kita kena check. Tapi adalah insentif yang kami bagi kepada staff. Dalam UPS syllabus ni ada Rowan scheme, ada Hasley scheme. Ni dia punyalah. Yang ni contohnya kalau Rowan scheme ni, the proportion paid to the employee is based on the ratio of time taken to time allowed. Ni bonus based on time. Employee receive 50% of the time saved for Hasley. Bonus time taken bagi dengan time allowed, bagi time rate, time saved, time allowed bagi time taken, time allowed minus time taken divided by 2 divided by time rate. Lebih kurang ni, tapi bila kita nak kira nanti dia akan ada impact. Kini dia punya formula dia. Ni semua kita belajar teori dulu. Okay. Bila ada problem-problem yang macam ni tadi tu, yang pemilihan skim semua tu, puas hati tak puas hati staff, dia akan memberi efek dekat labor turnover. Orang resign, keluar masuk lah. Okay. Kita ada labor turnover rate kita, which is number of leavers requires replacement divided by average number of employee. Turnover ratio tu ni formula dia. Okay, so ada dua yang kita boleh avoid dan kita tak boleh avoid.
Contohnya ratio kalau tinggi orang berhenti kerja disebabkan oleh poor remuneration, poor working condition, lack of training opportunities, lack of promotion prospect and bullying in the workplace. Yang kita tak boleh avoid, bersara, sakit, meninggal, bersalin, mengandung, and then suami kena pindah sana, pindah sini. And then kita ada replacement cost. Macam-macam lah, bila dah orang dah berhenti tu kena advertising cost, cost of selection, interview, kena train, dan macam-macam lagi, kena bagi skill semua. And then macam mana kita nak prevent? Dengan kita pay competitive wages and salaries if the remuneration is poor, improve poor working condition, offer good training opportunities, make sure promotion prospect arise as necessary, stamp out bullying in the workplace. Cara-cara yang dia nak atasi lah. Ini labor turnover. Dan kita ada 4 ratio yang kita nak guna. Labor efficient ratio, idle time ratio, labor capacity ratio, and labor production volume ratio. Okay, yang ni nanti, ni semua ratio-ratio ni, kalau saya bagi dalam soalan, saya cuba cari soalan-soalan yang berkaitan dengan ratio ni lah untuk kita discuss, untuk kita buat tutorial lah. Okay, yang ni tak ada tutorial, tak ada illustration ataupun tutorial saya bagi, nanti saya cuba cari-cari kalau ada. Now kita pergi yang tadi tu, yang the main item kita ni. Okay, labor record ni. Performance ya. Labor remuneration method kita nak guna yang mana satu, time based ke ataupun output based tadi tu. Yang ni main dia. Okay, kalau time based on kita punya attendance masa lah. Berapa jam kita kerja, kali berapa ringgit satu jam. Kalau output based, macam tadi lah, berapa kuantiti dia. Okay. Dia ada straight piece work, differential piece work, and a piece work with minimum guaranteed wages. Maksudnya, dia based on quantity. Berapa you boleh produce donut satu hari? Berapa donut you boleh produce? Dia kira based on donut. Berapa cake yang you boleh produce satu hari? Dia kira by cake. Okay. Kasi ada advantage and disadvantage kalau using time based dengan output atau performance based. Okay, contohnya dekat sini, advantage dia easy and simple to compute, easy to understand kalau guna time based. Sebab normal kat Malaysia ni semua guna time based. Mostly office hour, office punya worker lah. Yang guna output ni mostly yang macam business-business yang melibatkan kuantiti-kuantiti ni. Macam saya cakap tadi lah, online punya business ke, jual tudung ke, macam you jadi agent, dealer, stockist, you based on volume. Okay, banyak volume, banyaklah commission. Okay. Disadvantage of time based ni, the wages received is the same. The wages received is the same for hard working ataupun less hard working worker. Flat rate. Rajin tak rajin, kita bayar sama. Supervisor needs to spend more time to monitor the worker. Kena monitor lah, siapa yang malas tu kita kena monitor. Siapa yang rajin tu, kita cakap ke dia, good lah, dan kita akan bagi bonus yang banyak. Yang ni akan ada macam unfair juga kat sini. Ni kalau kita dengan time based lah. Macam biasa dan dekat office ada yang rajin, ada yang tak berapa rajin. Kalau output pula based on quantity. Kadang-kadang tu kalau yang dia punya disadvantage ni, kadang-kadang quality lah dia tak jaga. Kalau yang output senang juga dia nak calculate. 10,000 kali berapa, satu unit dapat berapa harga. 10,000, berapa you produce hari ni, 10,000. Senang, kali RM2. That's to understand. Berapa quantity you produce ni, 5,000. Satu berapa? RM2, 20 sen, 30 sen. More incentive. So dia based on incentive kan, sales commission. Berapa sales you buat, you dapat commission. Okay, untuk orang yang hard working bagus. Sebab dia akan fokus output, quantity. Less provision sebab memang kita based on quantity. Tak payah supervise. You nak duit banyak, you buat kerja banyak. Okay. Quality of work may be compromised. Mungkin nak cepat, quality tak ada. More wastage, nak cepat-cepat kan, mungkin ada problem. Less hardworking, dapat less payment due to low unit produce. Okay, so dia disadvantage kepada less hardworking worker lah. Payment may be unfair to worker. Okay, sometimes you buat laju-laju, tapi quality tak ni, tapi you dapat duit banyak.
Sebab dia buat cepat. Ada orang dia buat sangat cepat tapi banyak masalah. Ini simple calculation untuk time base dengan output base. Okay, time base kita ada 3 step, calculate basic wages. Kalau ada OT, and then kita combine basic dengan ada OT. Kalau macam output pula, kita tengok dia punya macam mana dia punya kira dia. Number of unit produced, number of unit rejected, kali rate berapa. Kadang-kadang dia ada undang-undang dia guna yang ni. Piece work with minimum guaranteed wages. You buat berapa-berapa pun, minimum seminggu RM300. Kalau kurang pada 300, you guna 300 juga. Okay, kat sini dia tulis, Wahid is paid based on hours work. The factory maintain 40 hours per week schedule. 40 jam satu minggu. The basic rate ialah RM8 satu hari, satu jam. Overtime dibayar, kalau weekday 1.5 daripada normal rate, kalau weekend 2 kali normal rate. Okay. Kalau weekday RM8 kali 1.5, kalau weekend RM8 kali 2. Okay. During week 3, Wahid bekerja 52 jam. Which is 10 jam dia kerja weekend, 40 jam dia kerja Isnin sampai Jumaat, 10 jam weekend, kemudian dia ada lagi 2 jam dia weekdays. Okay. So cara kerja dia dekat sini, basic dia 80 jam kali RM8 dapat RM320. Lepas tu bila dia kira OT pula 10 jam kali RM8 kali 2 kali 2. Dan 2 jam remaining tu RM8 kali 1.5. So OT dia dapat 184. So kita combine 2 dapat 504. Yang ni kita guna output base. Excellent Toy Enterprise operate an output-based remuneration system. Encik Ramli is paid based on straight piece work method at a rate of 20 cents per unit with a guaranteed minimum wages of RM250 per week. In week 1 and 2, he has assembled 2,500 and 1,000 units respectively. Encik Benny ada dua ni kan? Ke sama je, mari kita tengok. Cik Benny pula is paid on differential piece work as follow. First 500, RM10. Next 500 and so on. Encik Benny's remuneration package include a minimum guaranteed of 225 per week. 225. Okay, mungkin ada salah ni. He assembled 800 unit for week 1 and 2,000 untuk week 2. Okay. Untuk straight piece yang Encik Ramli, so mungkin saya salah tadi ni. Sekejap MLY Ramli. Saya tak perasan tadi ni. Sekejap Ramli. Benny. BENNY. Okay, nanti kita tengok balik. Satu Ramli, satu Benny ya. Ni Ramli, ni Benny. Okay. Ramli. Minggu pertama 2,500 kali 20 sen. Minggu kedua 1,000 kali 20 sen. So dia memang 20 sen. So dia straight line je, straight je. So 500, 200, total RM700. Okay. Minggu pertama 500. Minggu kedua 200. So minggu pertama dia berjaya dapat 500. Minimum dia 200.5. So kita pilih the highest 500. Minggu kedua dia tak cukup pun RM250. Tetapi sebab kita ambil minimum 250, so dia akan dapat 250. So minggu pertama dan minggu kedua dia dapat RM750. Untuk Benny pula, minggu pertama dia dapat 800 unit. Okay. 800 unit, 500 kali 15 sen. Ini saya salah tadi. Okay, first 500 ni ialah 10 sen kan? Okay. First 500 ni 10 sen. Okay.
Yang second ni boleh 15. Sekejap, okey. 300 kali 0.15. 45. Alah tu. Sekejap. So it's 2. Okay, yang ni. Week 1, 500 unit kali 10 sen. Benny is paid on differential piecework. Okay. So minggu pertama dapat 800, 500 tambah 300. First 10 sen. Second 15 sen. 500, 10, 50 ringgit. 45, total 95 ringgit. Tapi dia guna minimum wages 225. So because of dia guna minimum wages 2225. 225 ni tadi. So dia dapat minimum 225. Okay, tu salah kat sini. 225 ditambah dengan 410. 225 tak ni. 225 ditambah dengan 410. 635. Okay. So dia ambil 225. Week tu 2,200 kan. 500, 500, 500, 500, 200. So dapat total 410. So in which one is higher? 410 lah. So bulan tu contohnya bulan week 1, week 2 ni dapat 635. So ni beza dia. Different tile. Okay. So ada beza dia. Habis chapter ni. So this one nanti kita akan kira bonus dia, kita akan kira insentif dia. So benda basically benda yang sama lah, cuma dalam exam nanti. Mungkin dalam test you saya akan bagi ada overtime, ada bonus, ada insentif. Dia banyaklah dalam tu. Jadi benda yang sama je dalam soalan kita akan bagi. Okay. Dah habis dah topik ni. Labor ni, yang ni pun saya akan bagilah kita guna formula sahaja. Kalau saya jumpa nanti, and then ni semua yang teori punya part. So kita dah habis dah accounting for labor. Termasuk sekali dengan human resource. Okay, ada soalan? Okay, satu lagi saya tertinggal ya. Satu sahaja lagi yang based on kalau you punya ni. Satu sahaja yang ingin tertinggal, which is absorption costing and marginal costing profit statement. Ini sahaja. InsyaAllah yang ni pun tak banyak page, slide dia. Nanti saya akan prepare. Slide tu dah ada tapi saya nak kena ni lah, nak kena masa lah, tak cukup. The rest tu almost kita dah cover semua dah. Okay. This week saya nak settlekan saya punya final exam soalan. And then habis settle semua, saya akan fokus dengan test juga. Test, checking assignment, everything semua untuk dapatkan carry mark. Hari Jumaat, Rabu, Khamis, Jumaat tu you akan exam pagi. Okay, ada soalan tak? Kalau tak ada soalan, till we meet again next week Monday. Untuk kita punya last kelas terakhir kita. Isnin minggu depan pukul 8 malam atau pukul 8.30 malam untuk kelas terakhir sebelum minggu satu lagi tu you final exam. So saya akan inform lah, tanya you punya, check balik semua assignment, semua video yang you kena buat, assignment, video, untuk saya kira-kira balik semua sekali untuk you punya carry mark. Carry mark you 40% sahaja, final exam 60%. Okay, open book test, final assessment online, final exam, boleh buka buku semua. Tapi masa tu saya akan bagi paling banyak pun 5 jam. Masa you ambil exam tu. Paling sikit 4 jam. 3 jam official, 30 minit technical, 30 minit technical. Okay, kalau tak ada apa-apa, till we meet again next week untuk kita punya last class, ataupun saya tengok juga nanti pokok saya nak buat revision class ke sebelum you final exam, ada buat revision, takut you tertinggal apa-apa, nanti saya inform kemudian. Okay, thank you semua. Thank you, sir. Okay, thank you. Assalamualaikum.